itu kita nak main game Among Us. Saya dah berapa minggu tak buat YouTube. Saya dah bira-gari tapi orang panggil saya Evie. Tau. Okay, so kita nak main game Among Us. Okay, sekejap. Saudara saya pula. Saudara saya host. Okay, sekejap ya. Saya nak masuk. Ada orang nak... Nama dia YouTube ya. Nama dia YouTube. Ada orang dah masuk. Okay. Sekejap, saya nak namakan saya ni. Saya sebenarnya... Ini, pasal ni. IDY. Ya. Apa kot dia? AJ. AJ. Baby girl. Saya guna warna oren bersama. Sama. Okay. So, kita ikut baby girl. Lagunya. Baby girl. Saya masih tak boleh lagu. Sebab pemilu saya buat. Okay. So, kita duduk ada. Saya guna macam apa? Abang. Apa? Ifan. Dia guna macam tu. Saya guna macam ni. Okay. Okay guys. So kita guna mask kat mata guys. Okay. Ada orang masuk. Siapa tu? Siapa tu? Oh. Ui, cendeknya. Hai. Hai. Kita dah cakap hai. Banyaknya masuk. Dah 6 orang dah. Wow, dah ramainya. Conan ada. Sekejap, lagi satu orang. Okey, dah start. Okey. Dah start dulu. Siapa nak main buat nanti betul-betul? Tak nak, saya tak nak. Saya dah ada yang pun sendiri. Okey, jom. Dia main. Tak. Ambil kau. Okey, kita tengok kita memang. Alah, kita tunak. Okey guys, so kita cari. Ini lagi jangan ni. Sekejap, saya buat. Ini tak sebagai ni. Oh, hijau. Kau nak buat tak? Masuk pun. Guys. So, 10 orang dah masuk guys. So. Terus. Hai. Alah, ambil peanut. Peanut. Pagi, demak. Ikut. Sini je. Kita nak. Guys, ni mati. Saya rasa tak apa ya. Saya tak pasti lagi. Kita akan skip buat siapa. Tunggu orang banyak. Kita buat siapa pasti. Guys. Okay. Sekejap. Saudara saya tak gerak lagi. Sebab saya ikut dia lah dulu. Oh, dia pergi situ ya. Saudara tak. Aduh, mati. Siapa dia buat? Kita semua. Kita tegur mai dulu.
tiga, dua. Ya, saudara saya tak dia dia pun mesti terus nak kencing. Saya tak tahu ni saya pergi mana. Sebab saya dah berapa lama selalu tak buat ini. Saya mati guys, kuning bunuh guys. So, ni nama saya. Nanti like dan subscribe ya. Tapi sekejap, tunggu dulu. Aduh, kuning guys, bunuh saya guys. Kuning guys. Mana ya? Mana tu pun. Okay guys, saya dah mati guys. Kuning guys. Kuning, kuning. Kuning guys, kuning, kuning guys, kuning. Dah. Ada orang pergi spawn guys. It's not a bird. Dah, kan kena keluar dah. Okay guys, Ipah main cepat. Dulu lah, sekejap kita main lagi. Guys, kita teringat guys. Guys tu, Ipah saya kira tahu pas apa. Saya dah tahu, Izzy dah tahu dah. Buka, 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 buka. Tutup balik, tutup balik, tutup. Buat. Ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okey guys. Guys, dah habis guys. Jom, jom, jom. Kita buat ni. Dah buat tak. Ya. Ui, ui. Jom mati guys. Apa Ipan tak ganti? Bukan Ipan ganti sekarang. Aku nikah sebab Ipan nak makan. Aku dah ada kat Izzy tu nikah. Saya tapi saya dah nak balik dah. Nanti saya balik rumah Ipan. Nanti nikah pun sekali balik rumah Ipan. Tapi tak kat tidur pun kan. Tidur lah. Aku kena bawa kerja sekolah. Sekolah jangan, ni abang Nisa ganti. Ya. Nampak sekejap kan? Jangan, jangan. Pakai hidung tu adik. Nampak. Guys, susah guys. Kita kena cari pink guys. Najib ni nak kata ni kau. Kita nak masuk dalam ni guys. Keluar balik guys. Ui ada elektrik guys. Dah, dah nak belaga guys. Oh elektrik dah habis. Kuning poster dia bunuh kat Izzy. Bunuh lah kat Izzy. Mana jumpa tempat rasa? Boleh. Nanti dia
ngurang sampah. Tak boleh tak guna kalau merah.